Jom turun. Berapa main kereta tu? Alah, saja nak tengok kereta. Really stress. Jom. Cik tutup mata. Buat apa? Alah. Tengok, kita tengok je. Jomlah. Kejap. Bik, gimana? Kejap. Mana? Dia kata nak tengok je. Dah, jom, jom, jalan. Sini. Bila sini. Bapa dia gapo. One. Two. Three. Bapa kena apa? Kata tak boleh. Hadiah sini. Kalau sayang beranak nanti gabung-gabung jadi kau sayang, kapten ni kenangan kita. Thank you, jangan sayang. Takut. Tapi aku jaga sayang, elok tau. Ni hadiah. Kalau saya lahir baby nanti, okey? Hadiah untuk B. Thank you. Thank you, jaga sayang. Selama saya mana. Minta maaf, tak boleh nak ambil dah. Jangan lupa nak ambil dah. Cantik. Lah. Dah, buka. Ini hadiah untuk B sebab B jaga saya sama saya pengen. Sayang, tak pernah hadiah gini. Bawa agama. Tak apalah.